Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semua. Selamat datang ke subjek saya, Tool Setup and Refurbishment bagi kod subjek BBO10504 dan semester kedua sesi 2021. -20 Baiklah seperti biasa, di awal minggu pertemuan saya suka untuk menjelaskan kepada semua pelajar mengenai pengenalan kepada subjek saya ini. Okey seperti biasa, seperti anda kenali, nama saya Encik Rilmi Merahanai dan selamat datang ke subjek saya, Tool Setup and Refurbishment. Okey, so pada hari ini kita akan membincangkan mengenai apakah perjalanan subjek kita ini sepanjang semester. Okey, dan apa yang dapat anda lihat di skrin anda ini ialah antara intipati-intipati utama di dalam kandungan pembentangan saya pada hari ini. Yang pertama ialah kita akan melihat segi deskripsi subjek. Yang kedua ialah pelaksanaan subjek. Yang ketiga ialah permakahan subjek kehadiran kursus dan juga peraturan subjek dan last sekali ialah senarai rujukan yang saya gunakan di dalam subjek saya ini. Okay, kita akan mulakan dulu dengan diskusi subjek. Yang pertama ialah okey, nama kursus kita subjek ini adalah Tool Setup and Refurbishment. Okey, dan kod kursusnya ialah BBO10504 di mana ianya melibatkan jumlah jam kredit sebanyak 4 jam kredit dan membawa kepada jumlah masa pembelajaran selama 160 jam sepanjang 14 minggu waktu pertemuan. Dan seperti biasa, kita masih menjalankan proses PNP kita dalam atas talian iaitu online uh, teaching and learning session. Okay, so di mana di dalam subjek ini apa yang diharapkan ialah pelajar dapat mempelajari tiga perkara utama dari segi aspek kognitifnya, dari segi aspek psikomotor perbuatan dan juga efektifnya. Okay, di mana pertama ialah you are able to describing the essential specifications of cutting tool design for turning, milling, and drilling operations. And secondly, I perform the cutting tool setup for turning, milling, and drilling operation. And the last but not least, to propose the usage of refurbished cutting tools in machining other application for sustainable operation. Kira okay, di mana kalau dapat di sini, ialah kita akan bercerita eh. Sepanjang sebab ini, kita akan bercerita mengenai cutting tool okay, Daripada segi konsep asasnya Pergi kepada designing a good cutting tool Saat kita masuk juga dari segi bagaimanakah kita nak melakukan penetapan cutting tool di mesin Yang terlibat Dan juga kita akan melihat dari segi aspek refurbishment Ataupun repairing kita punya tool setup Apabila telah kita gunakan Pada certain period of machining time Okay, so Next is pelaksanaan subjek Okay, kalau orang dapat lihat di hadapan ni kita, okay, saya dah temakan kepada enam tema utama. Okey, kita punya topik pembelajaran kita untuk subjek ni. Dan dalam enam enam topik ni, dia ada pecahan lah. Di mana pecahan ni ialah membawa kepada setiap chapter yang anda akan lalui bersama dengan saya untuk subjek ini. Okay, pertama of course, bila kita start dengan sebarang fundamental atau knowledge, kita akan lihat ada siapa Dia punya basic introduction. So, basic introduction ni apa yang kita lihat? Okay, secara intipatinya kita akan melihat dari segi introduction of cutting tools and workpiece material in industry. Okay, bila kali kita dah melihat dari segi aspek apakah perkaitan di antara cutting tools dan juga workpiece material di industri the next step ialah kita nak melihat pula apakah design concept yang boleh kita guna pakai, yang boleh kita ketengahkan di dalam penghasilan sebuah cutting tools. Dan melihat kepada cutting tools, saya percaya anda pun tahu bahawa setiap proses pemesinan memerlukan a mechanism ataupun designing in terms of cutting yang berbeza-beza. Okey sebab tu dalam intipati saya untuk tema yang kedua di sangat ni saya pecahkan kepada tiga topik yang utama. iaitu yang pertama design of cutting tools in turning process, yang kedua design of cutting tools in milling process dan yang ketiga ialah design of cutting tools in drilling process. Okey, so apabila kita dah faham konsep Di dalam designing a good cutting tools, so what's next? Apakah perkara seterusnya yang nak kita belajar? Kita akan melihatlah dari segi tool setup of kita punya cutting tools pada mesin. Okey dan dari segi mesin untuk topik kita subjek ni saya dah highlightkan kepada tiga topik utama mesin iaitu CNC turning process, CNC milling process dan drilling process. Dan saya percaya rata-ratanya pelajar saya yang sedang mendengar ni dah pernah sebenarnya berpengalaman dalam melakukan tool setup pada mesin. Kita okay, tapi yang baik ini, yang best untuk subjek ini, kita akan melihat secara lebih detail. Okey, bukan sahaja pada tool setup. Malahan dari segi desain konsep dan juga aspek-aspek refurbishment yang boleh kita guna pakai. Okey, selepas kita dah menggunakan sesuatu kaitan tool ini pada satu tempoh, uh, operasi pemisinan. Alright, so bila kita dah gunakan satu, su satu tooling itu dalam satu jangka masa yang agak panjang, of course, okey kita akan dapat aspek-aspek dari segi kita panggil segi Uh, repairing yang kita perlukan. Kembali okay, bila kita dah gunakan lama sesuatu cutting tools, of course kita akan nampak wear atau okay, ataupun akan ada istilah-istilah a failure pada kita punya cutting tools. Antaranya cutting tool tumpul, patah dan sebagainya. So apakah langkah-langkah seterusnya yang kita boleh guna pakai untuk pastikan bahawa cutting tool ni dapat kita maintain dan dapat kita guna pakai apabila berlakunya selepas apabila selepas berlakunya masalah pada cutting tool yang still ada. So langkahnya ialah kita akan melihat kepada cutter grinder concept. Okey di mana cutter grinder concept ni adalah salah satu uh, machines okey ataupun salah satu mekanism yang kita guna pakai dalam usaha untuk uh, memantapkan lagi prestasi cutting tool kita yang sedia ada. Ataupun memperbaiki lagi make a repairing terhadap cutting tool yang bermasalah. So bila kita nak membuat penambahbaikan repairing kepada cutting tool, kita kena faham dulu apakah itu konsep cutter grinder. So ada tiga perkara yang kita akan belajar nanti iaitu principle of tool cutter grinder, type of grinding wheels and blank part and last one is condition monitoring of tool cutter grinder. So ni kita akan fokuskan kepada bagaimana kita nak menggunakan mesin cutter grinder bagi proses refurbishment of kita punya Use cutting tools. Selepas kita dah belajar konsep kata grinder, kita akan lihat dari segi tool refurbishment. Okay, ini adalah di mana proses-proses kita akan mendekati apakah sebenarnya keperluan refurbishment yang perlu kita lakukan terhadap kita punya use cutting tool ataupun cutting tool yang telah kita gunakan yang mungkin bermasalah dari segi prestasinya, patah ataupun tumpul dan sebagainya. Okay, so dalam aspek ni kita akan melihat kepada dua perkara utama iaitu refurbishment cutting tool using tool cutter grinder Kita akan gunakan mesin yang telah kita belajar konsep yang terlebih dahulu sebelum tu Dan innovations and reclaimable of refurbished cutting tool Okay, so ni adalah antara kriteria-kriteria ataupun intipati-intipati kandungan utama yang perlu kita pelajari di dalam aspek-aspek tool refurbishment And last but not least, apabila kita dah ada tool refurbishment So kita kena ada juga control performance of what? Grinded cutting tools performance Di mana kita akan melihat eh Lepas kita dah buat refurbishment, apakah perkara-perkara seterusnya yang perlu kita lihat adalah monitoring performance. So which is kita akan lihat dari segi machining trials of grinded cutting to ZM melakukan post analysis of grinding grinded cutting tool. So agak menarik eh. So bila kita dengar tool saja kadang kita guna pakai tools sedia ada dan kita masukkan pada machines dan terus jalan proses pemaisanan. Okey tetapi dalam subjek kita ni kita akan fokuskan kepada tooling sahaja. Yang mana tooling ni okey apabila rosak tak semestinya kita terus buang ataupun terak, tidak boleh pakai. Okay, tapi sebenarnya dia boleh juga melalui proses-proses refurbishment yang di mana boleh kita guna pakai lagi selepas itu bagi memastikan kos penggunaan, tooling dapat kita kontrol dan dari segi aspek sustainable dapat kita maintainkan dari masa ke semasa. Okey. So, selepas dah melihat kepada pelaksanaan subjek secara menyeluruh, so ini adalah pemarkahan subjek bagi subjek BBO 10504. Di mana kita akan ada 9 item penilaian. Okay, dan membawa kepada markah sebanyak 100%. Peratus. Okay, secara kognitifnya, anda akan dinilai daripada tiga aspek. Iaitu okay, uh, aspek kuis, test okay, dan juga kognitif isi. Lah. Markah saya ada empat. Okay, empat kognitif issues yang kita akan nilai daripada awak semua. Dan dari segi in terms of um, kita punya second motor aspect, saya akan nilai anda dari segi case study yang akan saya berikan ke okay, di pertengahan semester nanti dan juga anda juga akan memiliki dua projek sepanjang bersama saya dalam subjek ini iaitu satu 1 project 2 di mana total ini membawa kepada 60% okey case study cukup projek membawa total kepada 60% markah yang agak besar dari segi keseluruhannya di dalam topik kita dalam subjek kita ini dan yang terakhir sekali ialah akan ada employability skills assessment di mana saya melihat dari segi aspek-aspek efektif okey ketekunan anda keterampilan anda kes okay, panjang berada di dalam kelas saya. So, ini akan membawa kepada 10%. Okey, 10% lebih kepada cerminan diri anda semasa berada di dalam kelas saya. Okay, so this is the pemarkahan subjek. Okay, so seterusnya, kehadiran kursus peraturan. Okay, suka saya dengan perlu saya semua. So, this is the kriteria yang anda perlu patuhi, yang perlu anda ikuti. Nak tak nak kena follow sepanjang berada di dalam kelas kelas saya. Okey, kalau kita baca terus dari sini, kita kena baca apa yang telah saya highlightkan iaitu must attend not less than 80% of the context hours. Kena hadir 80% daripada jumlah keseluruhan pertemuan kita. Sekiranya tak sampai 80%, apa yang akan jadi? Apa implikasinya? Okay, you are not allowed to attend further lectures and is not allowed to sit for any further assessment. Okay, anda tidak boleh meneruskan sebarang bentuk pentaksiran atau penilaian dalam kelas saya dan anda automatically akan diberikan markah sifar dalam kelas saya. Okey, jadi tolong eh, must follow the attendance rules dan juga perlu patuhi segala university dress rules and regulations dan juga terakhir sekali, student must obey safety regulations during the learning and teaching process. Terima memastikan aspek keselamatan walau berada di mana sekalipun terutama dalam subjek saya ini. Okey. So, this is another rejukan yang eh, saya gunakan. Okay, anda boleh lihatlah eh. So, antara topik-topik yang -topik saya gunakan adalah buku daripada uh, English and American Tool Builders and Structures of Change in the Mechanical Age, Technological Inventions in the United States and Tool and Cutter Sharpening Workshop Practice, Equipment Maintenance and Repair and last but not least, Basic Machine Tool Operations. Okay. Alright. So, Once again class, welcome to BBO 10504 class. So ini adalah antara sedikit teaser eh gambaran-gambaran yang mungkin akan anda lihat sepanjang berada dalam kelas saya bermula daripada design. Okay, kita akan uh, design, decide, decide what is type of cutting tool yang ada bagi setiap uh, proses pemesanan, milling, drilling dan juga lathe Kita akan lihat bagaimanakah refurbishment setting dapat kita lakukan terhadap cutting tool yang sedia ada. Okey kita akan gunakan tool kategori operation. Okay, dan bagaimana kita nak mengawal prestasi cutting tool kita yang sedia ada. Okay, saya harap uh, sedikit teaser dapat menarik minat anda untuk terus berada dalam kelas saya dengan semangat dan bertenaga sepanjang minggu kita bersama. Okay, thank you very much. Itu sahaja untuk hari ini. Okay, dan sebelum kita bersurai, okay, saya minta anda semua untuk fikirkan sedikit. Okay, ini adalah hombong anda untuk minggu hadapan. Okay, once kita dah masuk kelas untuk next week secara online secara bersemuka. Okey saya nak anda menjawab Okey gambar ini Okey anda lihat Anda lihat apakah perkara yang anda faham mengenai gambar ini Okey dan juga apakah perkara yang anda ingin tahu daripada gambar ini So just make some simple statement Just simple answer Okey saya nak tengok sejauh mana kefahaman anda Tentang keperluan gambar ini Okey saya tak nak cakap apa Tujuannya okay, just can be anything Answer adalah open Can be any answer Okey dan saya akan tanya anda Minggu hadapan Okey, setiap seorang insya-Allah sekian waktu sila lihat apakah yang mungkin anda faham mengenai gambar ini dan juga apakah perkara yang anda ingin tahu daripada gambar ini. Okey kelas, itu saja untuk minggu ini. Okey, terima kasih di atas uh, kesudian anda okey untuk mendengar uh, ke telinga anda. Okey, sepanjang berada uh, di dalam kita punya sesi video recording presentation slide ini. Okey, thank you very much. Sampai jumpa pada minggu depan di kelas online kita. Okey, that's all from me. Alright. So, see you next week. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan thank you.